Okay, hai semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Cikgu Liza untuk tutorial seterusnya. Okay, kali ni Cikgu Liza nak buat tutorial mengenai bagaimana cara nak tukarkan daripada Word kepada PDF. Kenapa begitu? Okay, kerana ramai yang tak tahu bila kita forward apa-apa dokumen ataupun apa saja kerja yang kita buat daripada Word, dan bila kita nak pindahkan ke dalam WhatsApp ataupun Telegram, bila dibuka oleh orang lain, gambar tu akan berubah. Okey, ni contoh Cikgu Liza buka daripada Word ya. Okey, ni Word ni kalau kita hantar dalam WhatsApp, dia akan berubah kedudukan semua ni. Jadi dia akan jadi bercelaru dan tak cantik, dan terpaksa edit semula. Jadi untuk mengubah semua ni, ya, cara paling mudah adalah kita convert kepada PDF. Okey, kenapa? Bila kita convert pada PDF, semua menjadi tetap. Kalau kita nak forward dalam WhatsApp ataupun Telegram ataupun ke mana je yang kita nak hantar, ya, jadi dia akan kelihatan tetap dan tidak berubah. Okey. Jadi mudah saja, ini contoh yang telah kita buat. Huruf R, jadi Cikgu Liza akan klik dekat file. Pertama sekali kita akan klik dekat file. Okey. Kemudian nampak tak export ni? Okey. Klik pada export. Okey, kemudian dia akan keluar. Okey, klik PDF. Okey, kat sini. Jadi kita hanya perlu create PDF saja. Okey, so sekarang nampak dia dah keluar dalam bentuk PDF. Kita ambil balik rubrik tadi. Okey, so kita publish. Tekan untuk publish. Jadi bila kita tekan publish, maka dokumen tadi telah bertukar kepada bertukar kepada bentuk PDF. Okey. Okey, tadi telah bertukar pada PDF. Macam mana kita nak tahu? Nampak ada lambang ni. Cikgu Liza besarkan sikit. Okey, ada lambang ni. Lambang nampak tak? Kita nampak lambang PDF ni kan, bulat ni. Okey. Okey, maka ini telah jadi dalam bentuk PDF. Jadi kita tengoklah pergerakan dia. Okey. Walaupun macam mana dia jadi tetaplah. Okey. Tak berubah dah kedudukan dia. Okey, mudah saja kan? Okey, so sekarang kita pun dah kita dah save, jadi kita boleh dah tutup. Okey. Jadi sekarang ni bila kita tengok balik nama tadi, rubrik kita tadi PDF tadi kan. Okey, tutup balik, kita cari balik PDF tadi. Okey. Ini dah bentuk PDF. Ha, ni dia. Nampak tak? Ha, ni tadi yang tadi kita klik balik, ni dah bentuk PDF. Okey, kita tengok balik. Nampak tak yang tadi? Dia jadi PDF, dah tetap dah. Okey, tujuan kita buat PDF ni tadi asalnya dalam Word kan? Okey, tadi Cikgu Liza klik pada Word dekat sini. Ni. Okey, letak kat sini. Tadi asalnya macam ni. Okey, Word. Sekarang Cikgu Liza dah tukar kepada PDF. Okey, Word ni masih boleh digunakan, tapi kita guna dalam PDF supaya kita nak kongsi dalam WhatsApp dan semua mudah. Okey, itu saja. Okey. Okey, selamat mencuba. Bye, jumpa lagi.